kerajaan negeri berazam melakukan transformasi perkhidmatan kerajaan secara progresif melalui pentadbiran terbaik yang berorientasikan pencapaian. Kepada Kerajaan Negeri Johor kerana Kerajaan Negeri Johor begitu prihatin tentang rakyat dengan mengadakan sistem pemantauan KPI kepada semua esko. Esko Away Day 2016 adalah satu yang baik. There's a lot of improvement in terms of KPI pelaporan esko itu detail, dan saya lihat esko pun bersemangat untuk berfungsi tentang apakah pencapaian mereka. Melangkaui segala yang bersifat aksesori, upacara dan simbolik, tugas kita ialah membangunkan Johor yang berkemajuan.